Assalamualaikum, jumpa lagi. Hari ini saya ada dalam 300 gram kupang, cili api merah, bawang putih yang dicincang, cili api hijau, daun kari dan dalam 300 gram mentega. Cili api merah dan hijau ni saya iris halus. Dan bahan seterusnya adalah susu cair ya. Kita akan guna sedikit susu cair dalam 4 sudu makan. Nah, inilah bahan-bahan menu saya hari ini. Mari tengok macam mana saya menyediakan menu ini ya. Mula-mula saya didihkan air dan rebus atau celur kupang itu selama 3 atau 4 minit. Kemudian saya toskan. Di dalam kuali, saya cairkan mentega. Apabila mentega telah mencair, saya tumiskan bawang putih dan saya goreng bawang putih itu sehingga kekuningan. Apabila bawang putih itu telah berbau harum dan berwarna keemasan, saya masukkan daun kari. Saya tumis sekejap. Apabila dah keluar bau daun kari itu, saya masukkan cili merah dan cili hijau. Goreng lagi sekejap. Kemudian masukkan dalam beberapa sudu susu cair. Kacau sehingga ia mendidih. Okey, apabila dia dah mendidih, saya masukkan sedikit garam. Kacau lagi. Kemudian dalam 1 atau 2 minit saya masukkan masukkan kupang yang telah dicelur tadi. Dah nak siap dah ni. Aduk campur dia supaya rata, perisa dia merata keseluruhan kupang-kupang itu. Ambil penutup. Kemudian kita tutup sekejap dalam 3 atau 4 minit supaya ia masak sempurna ya. Apabila dia sudah nampak mendidih lagi, bolehlah kita kacau lagi sekali. Dah nak siap dah ni ya. Okey, dah siap.